Hai, Assalamualaikum. Saya Nur Ani Munirah binti Ahmad. Kali ini kami membawakan kepada anda satu perbincangan berbentuk forum yang membahaskan tentang impak COVID-19 terhadap masyarakat. Ingin ketahui sejauh manakah pandemik ini memberi kesan terhadap masyarakat? Jom kita saksikan. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Aisyah binti Rosli selaku pengurusi majlis pada kali ini ingin membincangkan tentang kesan COVID-19 terhadap masyarakat. Lebih saya tekankan dalam perbincangan ini ialah dalam sektor perkhidmatan. Sektor primer atau perkhidmatan merupakan salah satu daripada sektor ekonomi. Sektor perkhidmatan terdiri daripada bahagian-bahagian lembut ekonomi iaitu aktiviti di mana seseorang menawarkan pengetahuan dan masa mereka untuk meningkatkan produktiviti, prestasi, potensi dan kemampuan. Ciri-ciri asas sektor ini adalah pengeluaran perkhidmatan dan ia bukan produk aktif. Perkhidmatan juga dikenali sebagai barangan yang tidak terpegang, merangkumi perhatian, nasihat, pengalaman dan perbincangan. Sektor perkhidmatan juga antara sektor yang banyak terjejas semasa wabak COVID-19 melanda negara, iaitu dianggarkan berlaku penurunan sebanyak 38.6% semasa tempoh PKP iaitu Perintah Kawalan Pergerakan mulai 18 Mac hingga 28 April 2020. Oleh itu, pada pendapat anda, apakah yang menyebabkan kemerosotan dalam sektor perkhidmatan ini? Pada pendapat saya, penurunan sebanyak 38.6% adalah disebabkan oleh ramai pekerja yang kehilangan pekerjaan atau lebih spesifiknya ialah pengangguran. Pengangguran ialah suatu keadaan di mana seseorang yang mahu bekerja tetapi tidak mendapat apa-apa pekerjaan. Hal ini kerana ramai pekerja yang telah dibuang atau diberhentikan semasa tempoh PKP. Menurut kajian yang telah saya lakukan, pengangguran di Malaysia kembali meningkat kepada 768,700,000 orang atau pada kadar 4.8% pada Jun lalu. Demikian menurut perangkaan terkini statistik tenaga buruh oleh Jabatan Perangkaan Malaysia. Menurut Ketua Perangkaan Malaysia, Datuk Seri Dr. Muhammad Uzi Mahidin berkata kadar yang direkodkan itu disebabkan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan penuh pada bulan itu bagi melandaikan peningkatan kes harian baharu COVID-19. Hal ini juga mencetuskan pelbagai masalah dalam isi rumah setiap penduduk seperti kekurangan dalam sumber kewangan dan peningkatan dalam kos sara hidup. Terima kasih Syahmi. Pada pendapat saya pula, COVID-19 ini sebenarnya bukan sahaja menjejaskan sumber kewangan. Malah COVID-19 ini juga menimbulkan masalah lain seperti masalah tekanan jiwa atau stres yang menyebabkan seseorang itu mengalami gangguan perasaan yang menyebabkan seseorang itu merasa sedih yang berpanjangan, keletihan dan ketiadaan tenaga, cepat marah serta hilang minat dalam aktiviti harian mereka. Ia mungkin boleh berlarutan sekurang-kurangnya dalam masa 2 minggu. Yang ini boleh dihidapi oleh sesiapa sahaja, tidak kira umur, jantina atau bangsa. Kemurungan ini juga boleh berlaku sehingga berbulan-bulan atau bertahun-tahun. Baru-baru ini kita dengar kisah seorang lelaki yang tular yang dikatakan terpaksa berbohong kepada isterinya yang beliau keluar bekerja, sedangkan realitinya sudah 3 bulan beliau diberhentikan kerja sewaktu tempoh pelaksanaan PKP. Kisah lelaki ini menjadi buah mulut warga netizen selepas beliau menghubungi stesen radio tempatan dan menceritakan bagaimana dia berpura-pura keluar rumah dengan pakaian kerja lengkap setiap hari seperti biasa. Namun, apa yang isterinya tidak tahu, dia turut membawa baju spare. Lelaki itu diberhentikan kerja tanpa notis berikutan pandemik COVID-19 dan kini melakukan kerja-kerja biasa yang bagi menampung perbelanjaan harian untuk keluarganya. Turut berkongsi bahawa sebagai ketua keluarga, dia amat sukar untuk berterus terang dengan isteri dan keluarganya. Selain dihimpit rasa serba salah dan tidak sampai hati, hal ini jelas menunjukkan bahawa kesan COVID-19 ini telah menyebabkan pengangguran semakin meningkat dan menyebabkan masalah-masalah seperti ini berlaku terhadap masyarakat. Sekian itu saja pendapat saya. Baiklah, terima kasih kepada Syahmi dan juga Aiman di atas perkongsian yang sebentar tadi. Jadi bagaimana pula dengan pendapat saudara Ifan? Apakah pendapat yang boleh saudara kongsikan kepada sahabat-sahabat kita tentang masalah pandemik yang sedang dibincangkan? Terima kasih kepada Cik Syah sebagai pengurusi majlis. Saya sememangnya bersetuju dengan pendapat yang diberikan oleh saudara Syahmi dan Aiman sebentar tadi. Namun saya mempunyai pendapat saya tersendiri yang mengatakan COVID-19 punca peningkatan dalam kadar pengangguran di Malaysia. Selain daripada masalah dalam kekurangan sumber kewangan dan masalah tekanan jiwa, hal ini juga akan menimbulkan masalah-masalah sosial. Secara umumnya, masalah sosial merangkumi berbagai perlakuan negatif anggota masyarakat yang tidak membawa sokongan dan keuntungan kepada kekuatan sistem dan struktur ekonomi yang diamalkan dalam sesuatu masyarakat ataupun negara.
Antara masalah sosial yang akan timbul daripada perkara yang dibincangkan ini ialah kes ragut, rompak, mencuri dan lain-lain. Daripada masalah pengangguran ini, terdapat sebahagian masyarakat yang hilang mata pencarian, terpaksa melakukan hal-hal sedemikian untuk mendapatkan wang sama ada untuk diri sendiri atau untuk keluarga mereka. Itu sahaja pendapat saya. Terima kasih diucapkan kepada ketiga-tiga ahli panel kita pada hari ini. Terima kasih diucapkan, ribuan terima kasih kerana telah berusaha untuk memberikan penerangan dan pendapat masing-masing yang begitu padat, sekaligus dapat membincangkan masalah ini dengan tepat. Sebagai kesimpulannya, saya dapat merumuskan bahawa pengangguran ini merupakan perkara yang negatif dan akan menimbulkan pelbagai permasalahan dalam kalangan masyarakat dan juga kerajaan. Oleh itu, dengan kuasa yang ada pada pihak kerajaan, saya sebagai wakil kepada masyarakat di Malaysia ini merayu agar tidak memandang remeh akan perkara ini. Setakat itu sahaja perbincangan pada hari ini. Sekian, terima kasih. Secara keseluruhan, COVID-19 bukan sahaja memberi kesan terhadap masyarakat dan individu, malah ia turut menjejaskan sistem politik, ekonomi, sosial, kesihatan serta pendidikan negara. Itu sahaja daripada kami. Terima kasih kerana menonton.